إله إلا هو أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشأ لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa tiada beroleh pahala. Itukah? Okey. Bahawa tiada beroleh pahala dan seksa daripada berbuat kebajikan dan kejahatan. Maka i'tiqad yang demikian itu kufur. Kerana firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. yakni barang siapa berbuat kebajikan kadar sezarah, dilihatnya akan dia, dan barang siapa berbuat kejahatan kadar sezarah jua pun dilihatnya akan dia. Ini selesai sudah kan? Nah, di mana sebenarnya? Hah? Sambungannya di bawah itu, dan setengah mereka itu ya kan? Itulah. Wa ba'du qala, dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa tafakkur itu terutama daripada berbuat ibadat. Padahal mengambil dalil mereka itu dengan hadis ini. Tafakkuru sa'atan khairun min ibadatin sab'ina sanah. Yakni tafakkur seketika itu terlebih baik daripada berbuat ibadat 70 tahun. Disangkanya bahawa murad daripada ibadat itu ibadat fardu jua. Maka i'tiqad yang demikian itu kufur. Sebab dia lebihkannya sunat daripada fardu. Adapun murad daripada ibadat yang pada hadis itu, iaitu ibadat sunat jua, yakni tafakkur, sa'ah yang hasil di dalamnya ma'rifah dan taubat. Dan ibrah itu terlebih baik daripada ibadat sunat 70 tahun yang tiada di dalamnya demikian itu. Dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya barang siapa menyucikan dirinya dan heninglah ia daripada cemar hawa nafsu dan ada baginya ilmu, maka gugurlah daripadanya ibadat dan amal.
Maka i'tiqad yang demikian itu kufur. Karena firman Allah Subhanahu wa taala, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Yani berbuat ibadatlah engkau ya Muhammad Tuhanmu akan Tuhanmu hingga datang kepadamu maut. Dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa segala makhluk beroleh pahala sebab berbuat kebajikan mereka itu, dan tiada beroleh seksa berbuat kejahatan. Adalah segala kafir dan asi. Adalah segala kafir dan asi itu ma'zur mereka itu. Tiada ditanyai Allah Subhanahu wa taala akan mereka itu. Kerana segala af'al itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan hamba itu digagahi pada perbuatannya, maka i'tiqad yang demikian itu kufur. Dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa Allah Subhanahu wa taala tiada menyiksa akan hambanya, dari kerana jika diseksanya akan dia, nescaya adalah ia zalim. Maka i'tiqad yang demikian itu kufur. Dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa Allah Subhanahu wa taala menghidupkan segala kafir di dalam neraka. Kemudian maka dimatikannya pula akan mereka itu. Tiada lagi dihidupkannya akan mereka itu selama-lamanya. Maka i'tiqad yang demikian itu kufur kerana ingkar akan nas. Dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa Allah Subhanahu wa taala menjadikan ia akan segala sesuatu. Dan tatkala selesailah ia daripada menjadikan, istirahatlah ia. Maka tiap-tiap sesuatu itu zahir ia pada waktunya. Tiada daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka i'tiqad yang demikian itu kufur. Dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa tiap-tiap orang yang hadir di dalam hati, tiap-tiap orang yang hadir di dalam hati daripada khawatir kebajikan atau kejahatan, harus kita mengerjakan dia. Kerana yang demikian itu daripada suruh Allah Subhanahu wa taala. Maka i'tiqad yang demikian itu kufur. Kerana diisbatkan akan wahyu dan suruh Allah Ta'ala dengan hati. Diharuskannya Allah Subhanahu wa taala menyuruh dengan berbuat kejahatan. Kemudian kata musannif dan setengah. Okey. Kita sambung lagi berbincang kajian kitab kita ya, berbincang tentang siapa ya, Jabariyah, betul. Tentang Jabariyah. Daripada kitab ini kita akan dapati banyak musannifnya mendatangkan banyak poin-poin pemikiran Jabariyah, banyak. Mungkin tidak ada di dalam, misalnya tidak ada di dalam kitab yang kita baca itu ya, apa? Yang merah itu. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah ini tidak ada di sana. Karena musannif pada kitab Akidah Ahlussunnah wal Jamaah itu mendatangkan poin-poin lebih kepada isu-isu politik ya, yang menyebabkan terwujudnya, tercetusnya aliran-aliran pemikiran seperti Jabariyah, Qadariyah dan sebagainya. Tapi musannif dalam kitab Tuhfatur Raghibin ini, dia mendatangkan poin-poin yang banyak berkaitan dengan Jabariyah khususnya, Qadariyah khususnya. Kenapa? Kerana Qadariyah dengan Jabariyah pada dasarnya adalah pencetus kesesatan yang paling awal. Ya. Pencetus kesesatan yang paling awal. Nah, yang paling awal itu Khawarij sebenarnya, tapi Khawarij kemudian tenggelam. Ya kan? Tenggelam, bukan tenggelam, Khawarij kemudiannya dibantah oleh Jabariyah dengan Qadariyah, ataupun pecahan daripada Khawarij itu adalah Qadariyah dengan Jabariyah.
Bahkan mereka lah yang antara lain paling banyak menyumbangkan idea-idea sesat, idea-idea menyeleweng berbanding dengan Khawarij. Khawarij pada dasarnya hanya bersikap mengkafirkan orang lain, ya. Bersikap keras gitu. Versi keras asalnya Khawarij, ya. Dan Khawarij tidak banyak idea-idea yang sesat, idea-idea yang menyalahi Al-Quran dan Sunnah pada dasarnya, ya kan? Tapi yang banyak mencetuskan idea-idea sesat, idea-idea menyeleweng kepada Al-Quran dan Sunnah adalah Qadariyah dengan Jabariyah dengan Qadariyah. Nah, sebab itu dalam konteks tahqiq akidah ini, ya, musannifnya mendatangkan banyak poin-poin sesatnya pemikiran Jabariyah. Nah, ini satu interest, ya, satu kelebihan. Kita mengaji, kita belajar, kita kaji kitab Tuhfatul Raghibin ini. Nah, kerana Melayu, ya. Mau baca kitab Arab nanti kita kebingungan semuanya. Macam orang mabuk ketom saja. Kan? Jadi satu-satunya kitab Melayu klasik yang membentangkan pemikiran-pemikiran sesat Jabariyah, Qadariyah dan lain-lain secara agak banyak, ya. Nah, kitab ini. Okey. Nah. Okey, jadi kita sambung malam ini, kata musannif rahimahullah taala, masih Jabariyah. Katanya, dan setengah mereka itu ai Jabariyah adalah i'tiqadnya, ai pegangannya, bahawa tafakkur. Nah, perkataan tafakkur ini kita berjumpa dalam kajian-kajian tasawuf, ya. Perkataan tafakkur kita berjumpa dalam kajian-kajian tasawuf. Tafakkur datang daripada perkataan antara lain ialah fakkara yufakkiru tafakkuran, ya. Fakkara yufakkiru tafakkuran, tafakkur itu. Nah, apa itu tafakkur? Tafakkur artinya, ada yang mengatakan tafakkur artinya muhasabah, ya. Muhasabah. Apa muhasabah? Muhasabah pun bahasa Arab, tafakkur pun bahasa Arab. Muhasabah dengan pemaknaannya adalah menghitung, melihat, memerhatikan, menilai diri sendiri. Itu makna balaghahnya, ya. Menghitung, menilai, memerhatikan diri sendiri, ya, dari sudut kelebihan dan kekurangan. Dari sudut kelebihan dan kekurangan. Nah, itu tafakkur secara lughawi, ya, secara bahasa. Adapun tafakkur secara syarak adalah melihat kepada kekurangan diri yang ataupun untuk diperbetulkan, untuk diperbaiki, ya kan? Sehingga mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Itu secara syar'inya. Ya, sama saja, seolah-olah sama saja, ya. Melihat kepada diri, melihat kepada kekurangan-kekurangan pada diri kita untuk diperbetulkan atau untuk dibuat penambahbaikan yang nantinya mencapai keredaan Allah Subhanahu wa taala. Tafakkur. Okey, jadi sekurang-kurangnya kita ada dua pemaknaan yang boleh kita terima pakai, ya. Secara umumnya diterima pakai pemaknaan itu. Okey, jadi mereka mengiktikadkan, ya, kelompok Jabariyah ini mereka mengiktikadkan bahawa tafakkur itu terutama, ai afdal. Afdal, ai afdal itu pun bahasa Arab juga. Lebih baik, lebih bagus. Itu maknanya afdal. Terutama daripada bahasa Arabnya afdal. Adapun makna afdal itu lebih baik, lebih bagus, ya, daripada berbuat ibadat.
Masya Allah, tabarakallah. Tafakkur itu lebih baik, lebih bagus daripada berbuat ibadat. Nah, itu apa ya, uh, frame pemikiran Jabariyah, antara frame pemikiran kelompok Jabariyah. Jadi tafakkur itu lebih bagus daripada berbuat ibadat. Ya, ibadat itu ibadat wajibkah? Ibadat itu ibadat sunatkah? Nah, itu tidak tidak ditahqiqkan oleh mereka. Dan mereka secara umum meletakkan, mengiktikadkan bahawa tafakkur itu lebih bagus. Nah, jadi kalau kita perhatikan sebelum kita bincang panjang, rasionalnya pun tidak ada sudah di situ. Kalau tafakkur lebih bagus, orang tafakkur saja, orang tidak buat ibadat. Ya kan? Buat ibadat itu di sana kan ada kepayahannya, ada kesusahannya, tambah-tambah lagi solat. Sebab itu Allah menyebut solat itu berat, kecuali bagi orang-orang yang khusyuk. Ya kan? Solat itu berat. Betul lah, memang solat itu berat, kecuali bagi orang-orang yang khusyuk. Khusyuk dengan makna ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, orang yang ada hubungan dengan Allah, nah solat itu mungkin menjadi ringan. Tapi orang yang tidak ada hubungan dengan Allah SWT, Masya Allah, tabarakallah, solat itu sangat berat. Membuat solat pun Masya Allah, cenderung kepada meninggalkan daripada melakukan. Nah, semuanya bertitik tolak daripada ada hubungan atau tidak ada hubungan dengan Allah SWT. Nah, jadi Allah memberitahu kita bahawa solat itu berat. Betul kan? Nah, jadi kalau sudah demikian, nescaya orang akan meninggalkan solat, digantikan dengan tafakkur, karena tafakkur tidak ada beratnya. Muhasabah saja. Okey. Jadi ternyata kelompok Jabariyah ini mereka berpegang dengan hujah itu. Tafakkur itu lebih baik, lebih bagus daripada berbuat ibadat. Nah, di mana dalil yang mereka ambil? Kata musannif, padahal mengambil dalil mereka itu dengan hadis ini. Nah, memang ada hadisnya. Ya. Tafakkuru sa'atan khairu min ibadatin sab'ina sanah. Yakni tafakkur seketika itu, ya, terlebih baik daripada berbuat ibadat 70 tahun. Nah, itu hadisnya. Nah, kita belum bincang, kita tidak berbincang tentang makam hadis, kedudukan hadis ya. Tapi persoalannya, apakah ini benar? Okey. Disangkanya oleh kelompok-kelompok Jabariyah ini termasuk ulama'nya kan. Kerana Jabariyah pun ada ulama'nya. Kemarin kan Walid tengok, Walid balik tadi pagi pun masih ada, semalam pun masih ada. Nah, kamu orang mencatatkan di sini ulama-ulama Jabariyah langsung tidak langsung kan. Jadi mereka pun ada ulama-ulama mereka. Nah, ulama-ulama mereka ternyata mengambil hadis ini sebagai hujah, disangkanya dengan sangkaan mereka bahawa murad maksudnya yang dikehendaki. Ya. Mereka menyangka yang dikehendaki oleh hadis ini daripada ibadat itu ibadat fardu juga. Dan mereka menyangka hadis ini menyebut tafakkur seketika itu terlebih baik daripada berbuat ibadat fardu 70 tahun. Ya. Mereka tidak mensabitkan hadis ini dengan ibadat sunat atau apa. Mereka mensabitkan dengan ibadat yang fardu. Nah, jika ibadat yang fardu, pada sisi kita, yang dasar itu sembahyang, solat 5 waktu. Ya kan? Puasa Ramadan, apalagi zakat, mengeluarkan zakat, menunaikan fardu haji. Nah, itu secara umum pada sisi kita. Ya. Itulah ibadat yang fardu. Nah, menurut mereka, Jabariyah, tafakkur itu lebih bagus daripada semua ibadat-ibadat yang fardu itu. Ya, mereka mengatasikan kefarduan ibadat itu hanya dengan tafakkur. Wah, begitu mudah kan, Mizi? Nah, jadi Jabariyah bagi kita mudah saja. Tidak payah solat, tidak payah apa. Kau sihat sudah betul? Betul.
Kami fikir mau hantar kau hospital saja. Tadi fikir mau panggil ambulan datang ambil. Pergi hospital, bagi jarum lah. InsyaAllah. Kami fikir-fikir sudah mesyuarat kami petang tadi tahu tak? Sebaik kau datang. Okey. Maka i'tiqad yang demikian itu kufur. Menurut ahli sunnah, i'tiqad itu kufur. Kufur pertama kenapa? Kufur pertama, ada dia penjelasannya nanti ya. Ada penjelasannya. Kita terus saja. Sebab, maka i'tiqad yang demikian itu kufur. Nah ini tahqiqnya ahli sunnah. Ya, dari situ tahqiqnya ahli sunnah. Maka i'tiqad yang demikian itu bagaimana? Ya, demikian itu faktanya adalah tafakur itu lebih baik daripada ibadah yang fardu. Nah itu faktanya. Ya. I'tiqadnya demikian itu kufur. Kenapa? Sebab pertama dilebihkannya sunat daripada fardu. Nah itu yang pertama. Ya, jadi kita sampai bila-bila pun tidak boleh melebihkan sunat daripada fardu. Nah ini Walid ajar semua orang sudah. Terangkan sudah. Ya. Yang wajib mestilah dilaksanakan secara wajib. Yang sunat itu mengiringi yang wajib. Tidak boleh mengatasi wajib. Begitu. Ya. Jadi susun atur para ulama itu sangat jelas. Wajib, sunat, makruh, haram, harus. Ya kan? Nah, jadi sampai bila-bila pun tidak boleh berubah. Ya, tidak boleh diiktikadkan dan tidak boleh berubah kedudukan. Ya, perkara-perkara ibadah. Jadi yang wajib itu berkekalan wajibnya. Kalau darurah sekalipun wajibnya tetap berkekalan. Hanya kita berada di bawah darurah saja. Ya kan? Nah, sebagai contoh, wudu dalam hal ibadat. Dalam hal solat misalnya. Nah, wudu itu wajib. Nah, kecuali kita berada di bawah pengaruh darurah. Cedera, yang sampai tidak boleh kena air dan sebagainya. Nah, ketika itu digantikan dengan tayamum. Tapi wajibnya itu tidak gugur. Betul? Itu contoh ya. Jadi sampai bila-bila pun dalam akidah kita Ahlussunnah wal Jamaah tidak ada gugurnya hukum wajib dalam hal-hal ibadah yang boleh diganti dengan hal-hal yang lain luar daripada wajib. Nah, apalagi tafakkur. Faham tak? Nah, tidak boleh sama sekali. Ada pendapat mengatakan sesiapa yang merubah ya, itu boleh menyebabkan jadi kafir. Nah, ada pendapatnya begitu. Tapi pendapat yang sederhana mengatakan jadi kufur. Kufur artinya boleh membawa kita kepada jadi kafir. Jelas ya? Katanya sebab pertama dilebihkan sunat daripada fardu. Itu. Adapun murad. Murad artinya yang dikehendaki ataupun maksud. Ya. Ataupun maksud daripada ibadat yang pada hadis itu, ya, ibadat yang pada hadis yang kita baca itu, khairum min ibadatin sab'ina sanah, lebih baik daripada ibadat 70 tahun. Nah, ya, yang dimaksudkan pada hadis itu adalah iaitu ibadat sunat jua. Jadi hadis ini memaksudkan ibadat sunat, bukan ibadat wajib. Nah, baru kita bincang kemudian, apakah kedudukan hadis ini? Hadis ini termasuk di dalam hadis fadail. Ya. Hadis fadail, hadis yang mengajar kita tentang fadilat. Hadis fadail menurut Wahabi adalah palsu. Ya. Menurut ulama kita Ahlussunnah wal Jamaah adalah berbagai-bagai, ada yang dhaif, ada yang hasan dan berbagai-bagai. Itu menurut ulama kita Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi kalau kita Ahlussunnah wal Jamaah, kita berpegang dengan pendapat ulama kita Ahlussunnah kan. Nah, hadis fadail itu diklasifikasikan sebagai hadis-hadis yang boleh diambil untuk beramal tetapi tidak boleh dibuat hukum. Ya kan? Nah, sampai bila-bila pun hadis fadail tidak boleh dibuat hukum. Tidak boleh disabitkan dengan muhkamat. Nah, jadi kalau untuk fadail, nah itu tidak langsung menjadi motivasi. Nah, mendengar
motivasi mendengar hadis ini begini, hadis ini menyebut begini, hadis ini menyebut begini. Dan nanti menjadi motivasi kepada kita untuk beramal. Contoh, hadis-hadis tentang selawat kepada Nabi SAW. Begitu banyak. Nah, jadi dengan mendengar hadis-hadis tentang selawat kepada Nabi, memotivasikan kita untuk berselawat kepada Nabi. Nah, contohnya begitu. Hadis lain datang fadilat istighfar. Barang siapa yang istighfar begini fadilatnya. Nah, nanti akan membantu kita untuk melakukan istighfar itu. Nah, itu kita sebutkan sebagai motivasi. Jadi hadis-hadis ini diklasifikasikan sebagai hadis-hadis fadail, dan ada juga para ulama mutakhir mengatakan hadis-hadis motivasi. Ya kan? Nah, begitu. Jadi mana boleh dijadikan hadis muhkamat. Nah, di sini ternyata Jabariyah, kelompok Jabariyah menjadikan hadis ini sebagai muhkamat. Bahkan lebih berat daripada itu, mereka menafikan ibadat yang wajib ya hanya dengan tafakkur. Nah, itu lebih berat lagi. Nah, sebab itu musannif dalam hal ini mengatakan murad, ai maksud daripada ibadat yang pada hadis itu iaitu ibadat sunat juga. Ya, bukan ibadat yang wajib. Sama sekali bukan ibadat sunat saja. Yakni tafakkur sa'ah, yakni tafakkur seketika. Sa'ah dengan makna seketika ya. Tafakkur sa'ah yang hasil di dalamnya ma'rifah dan taubat. Bukan sebarang tafakkur ya. Tafakkur yang hasil. Ya, yang hasil atau terhasil di dalamnya, di dalam tafakkur itu ma'rifah dan taubat. Berarti dua hal di situ. Bukan sebarang tafakur. Nah, kau pergi duduk di kandang kambing itu kau tafakur. Itu bukan tafakur, Pak. Itu berdengkur. Jadi tafakur itu maknanya yang kita sebut awal tadi. Dan hasilnya, implikasinya, hasilnya adalah ma'rifah ya, mengenal. Ma'rifah artinya mengenal Allah Subhanahu wa taala, siapa diri kita, siapa Tuhan, begitu, dan membawa kepada taubat. Itu hasil daripada tafakkur. Kalau luar daripada hasil itu, nah mungkin menginsafkan diri kita, sekurang-kurangnya menyedarkan diri kita. Ma'rifah ataupun tafakkur yang seperti itu. Bukan tafakkur yang merapu-rapu, merepet-repet, macam-macam. Bukan itu. Okey. Jadi jelas ya, tafakkur sa'atan yang hasil di dalamnya ma'rifah dan taubat. Okey. Dan ibrah itu terlebih baik ibrah. Ibrah artinya pengajaran. Ibrah artinya pengajaran. Dan ibrah pengajaran itu terlebih baik daripada ibadat sunat 70 tahun. Ya. Pengajaran apa? Terkait tafakkur tadi. Ya. Pengajaran terkait tafakkur yang menghasilkan ma'rifah dan taubat. Nah, ini perlu jelas ya. Nanti takut kita pun salah faham juga. Tafakkur yang menghasilkan ma'rifah ya, dan taubat. Okey? Tafakkur ini. Nah, ini merupakan ma'rifah dan taubat. Tafakkur menghasilkan ma'rifah, taubat merupakan ibrah. Ya. Merupakan ibrah. Begitu kan sebutnya. Sekejap. Takut ayat itu tersalah. Dan ibrah ya, dan pengajaran daripada tafakkur yang menghasilkan makrifah dan taubat itu terlebih baik daripada ibadat sunat 70 tahun pada hadis yang kita baca. Nah, jadi seolah-olah Nabi mau mengatakan kepada kita, dalam konteks hadis ini ya, Nabi mau mengatakan kepada kita tafakkur itu lebih bagus daripada ibadat. Tafakkur yang menghasilkan ma'rifah dan taubat itu lebih bagus daripada ibadat sunat 70 tahun. Maksudnya begitu ya. Ibrahnya, pengajarannya,
bukan hakikatnya. Ya, sebab itu disebut di ujungnya, yang tiada di dalamnya demikian itu, pada hakikatnya tidak ada. Ya, pada hakikatnya tidak ada tafakur yang lebih bagus daripada solat sunat 70 tahun. Tidak ada. Tapi ibrahnya saja. Jelas ya? Nah, ibrahnya itu apa? Ibrahnya itu pengajaran saja. Untuk digambarkan. Pengajaran itu sebagai gambaran kepada kita. Betapa bagusnya, betapa pentingnya tafakur. Ya, menurut ulama kita, Ahlussunnah wal Jamaah. Faham kah? Nah, apakah ada tafakur yang lebih bagus daripada solat sunat 70 tahun? Tidak ada. Nah, itu maksudnya di ujung itu. Tiada di dalamnya demikian itu. Memang tidak ada. Jadi artinya apa? Artinya solat sunat tetap lebih bagus daripada apapun. Ya, nah kita belajar sudah itu. Walid ajar sudah ya. Walid terangkan sudah. Yang sunat, yang wajib tetap berada di tempat tertinggi. Nah, kemudian yang sunat. Kemudian apa lagi? Kemudian apa lagi? Kemudian apa lagi? Betul? Nah, itu kita terangkan sudah. Jelas? Jadi kalau ada pertanyaan, ini ada hadisnya, ya, tafakur seketika lebih baik daripada ibadat 70 tahun ibadat sunat. Nah, sebenarnya bukan hakikat, itu bukan hakikat, itu cuma majaz, itu cuma kiasan. Ya, ibrah pengajaran daripada perkataan Nabi ini untuk menggambarkan bahawa tafakur itu bagus, tafakur itu baik, tafakur itu penting. Faham kan? Nah, itu saja. Tidak ada yang boleh mengatasi. Sebab itu boleh terang sudah itu hari. Ibadat pertama yang paling afdal adalah solat. Jangan, tidak ada yang mengatasi solat. Solat wajib terutamanya. Jangan. Nah, yang kedua solat sunat. Apa mungkin zikir boleh mengatasi solat? Tidak mungkin. Sama sekali. Faham kan? Nah, apa mungkin tilawah Quran boleh mengatasi solat? Tidak mungkin. Ya, yang aulanya, ya, aula kita sebut istilahnya. Yang kita sebut lain terutama. Afdalnya tetap adalah solat. Jadi kalau disusun secara klasifikasi, nah, Nabi SAW mengaulakan salat. Betul. Kemudian Nabi SAW mengaulakan puasa. Ya kan? Kemudian Nabi SAW mengaulakan tilawatul Quran. Kemudian Nabi SAW mengaulakan zikir bil lisan. Ya kan? Nah, kemudian baru yang lain. Boleh faham kah? Nah, ini kita pun tidak langsung jadi pelajaran kepada kita. Nanti kau pegang buah tasbih sampai ribu-ribu. Ya kan? Kau mengabaikan solat. Kalau solat wajib itu satu hal. Nah, solat sunat kau abaikan. Misalnya. Nah, itu bertentangan. Ya. Bertentangan. Jadi tetap aulanya solat nomor satu. Ya. Nanti wajib di atas. Solat wajib. Ya. Kemudian sunat. Okey? Nah, kedudukannya begitu. Nomor dua kita sebut tadi apa? Puasa. Ya. Kalau Nabi tidak sebut puasa, dia sebut berlapar. Banyak hadisnya menyebut berlapar. Nah, yang ketiga, ini pun sama saja, wajib atau sunat. Yang ketiganya, tilawatul Quran. Ya? Nah, tilawatul Quran. Dan yang keempatnya, zikir bil lisan. Nah, yang kelimanya itu baru lain-lain. Yang kelimanya itu baru lain-lain. Ada orang yang mencatatkan sampai banyak lagi. Tawaf Baitullah lah, itulah macam-macam. Ya kan? Nah, jadi kita klasifikasikan secara umum. Nah, inilah. Nabi SAW mengaturkan begitu. Nah, ini berarti sampai bila-bila pun kita tidak boleh meletakkan sama ada kita menyebutnya ataupun kita meletakkan pada pegangan kita. Ada yang boleh mengatasi solat, tidak boleh. Nah, contoh kita sebut tentang Jabariyah mengatakan tafakur itu lebih baik daripada solat. Bahkan solat yang wajib mereka faham begitu. Nah, mereka tidak solat. Mereka tidak mau melakukan solat. Mereka menggantikan dengan tafakur. Nah, jadi ini tidak berlaku. Ini sama sekali.
Faham kan? Nah, sampai-sampai kita tidak boleh mengatakan zikir dengan lisan itu lebih bagus daripada solat wajib. Ini dalam ranking, dalam senarai. Apalagi yang di luar daripada senarai. Faham tak? Nah, itu contoh. Boleh faham? Nah, nanti kita berjumpa dengan orang-orang yang berfahaman begitu. Ada sebenarnya. Nah, kalau Sabah itu lebih dekat dengan Indonesia. Karena Sabah 80% adalah pengaruh Indonesia. Kan? Nah, nanti adalah penyakit-penyakit itu datang ke Sabah. Ha? Nah, orang Sabah pun fikir tafakur lebih bagus daripada solat. Dia pun tidak solat. Tafakur saja tepi laut. Di Tanjung... Apa itu, Jul? Tanjung Aru. Di Tanjung Aru. Dia pun tafakur di Tanjung Aru. Begitu saja. Lihat orang putih yang tidak pakai seluar itu. Kau buat apa situ, Jul? Aku tafakur boleh. Sedang tafakur ini. Mana ada tafakur itu? Ya kan? Contoh ya, boleh faham kah? Kau faham kah, Lina? Kau faham kah, Mimi? Kau faham kah, Tul? Oh, ini baru baik saja. Makan nasi kasih banyak ya. Makan nasi 3. Tambah 2 kali. Kali pertama 1 tidak kira, yang tambahnya 2 kali. Okey? Kasih segar balik. Esok kita makan kenduri, tahu kah? So, Pak Jin Apia buat kenduri. Kita buat sup kambing. Okey. Esok Walid mau masak ala-ala Afghanistan. Okey. Nah, jadi tahqiqnya tadi dengar ya, tahqiqnya tadi jadi kufur. Nah, itu tahqiq ahli sunnahnya. Siapa yang berpegang dengan fahaman seperti yang kita sebutkan tadi Jabarah, nah itu boleh menyebabkan jadi kafir kita. Ya, hukumnya adalah kufur. Berarti cenderung kepada menjadi kafir. Na'udzubillah min dzalik. Okey. Nah, tahqiqnya lagi tiada dalamnya demikian itu. Tidak ada di dalamnya berarti dalam mazhab kita, dalam aliran kita. Ahli sunnah wal jamaah. Tidak ada itu. Tidak ada ibadah-ibadah yang lain yang boleh mengatasi salat. Tidak ada. Ya? Nah, yang wajibnya apa lagi? Yang sunatnya pun tidak ada ibadah yang boleh mengatasi. Jadi, kalau kita mendakwakan zikir lebih bagus daripada solat, berdosa kita. Apalagi perkataan kita didengar oleh orang-orang awam. Nah, itu lebih bahaya. Ya. Oh, kita buat kenduri bubur Asyura itu lebih bagus daripada buat ibadat. Nah, perkataan itu boleh menyebabkan jadi kufur. Faham tak? Lebih baik daripada solat misalnya. Jadi kita perlu berhati-hati. Ya, dalam hal ini perkataan kita, pegangan kita, perlu berhati-hati. Okey, selesai di situ ya. Ada pertanyaan kah? Tadi jawab sudah semua ya. Hadis ini kategorinya adalah fadail, bukan muhkamat. Tidak boleh dijadikan sebagai hukum. Nah, selesai dari situ. Ya, apakah betul ada hadis ya? Bahkan versi hadis ini pun berbagai-bagai. Ya, ada yang menyebut tafakkaru sa'atan khairun min ibadatin sab'ina sanah. Ada yang menyebut khairun minad dunya wa ma fiha. Versi hadis yang berbeza-beza. Ya, sifat hadisnya sama, redaksinya berbeza. Ada yang menyebut lebih bagus daripada ibadat sunat 70 tahun. Lebih baik daripada ibadat 70 tahun. Ada yang menyebutnya lebih baik daripada dunia dan seisinya. Macam-macam redaksinya kan. Dan perawi yang berbeza-beza. Nah, jadi terkait hadis ini kita sebut sudah faktanya adalah fadail, bukan muhkamat, sama sekali tidak boleh dijadikan sebagai hukum, inspirasi hukum. Dan yang keduanya, tidak ada ibadah ya yang boleh mengatasi salat, tidak ada. Apalagi kita tahqiq sudah Nabi SAW sangat mencintai salat. Sampai-sampai lepas solat dia, lepas solat dia, lepas solat dia. Masya-Allah, tabarakallah. Ya, kita solat 4 rakaat saja sakit pinggang sudah, sakit lutut sudah, sakit punggung sudah, sakit semua, talur-talur pun sakit. Nabi itu solat dan solat dan solat dan solat dan solat. Yang pada sisi kita, nah itu menunjukkan bahawa Nabi SAW sangat-sangat mengaulakan solat. Nah, jelas faktanya. Okey?
Majlis ilmu dia duduk di bawah ni, zikir ni. Di dalam zikir. Jadi zikir ini pun saya pun silap juga. Jadi zikir ni dia macam ni. Nanti huraian-huraiannya zikir ini, mungkin dalam ni ada majlis ilmu contoh. Kemudian dalam ni ada nasihat, tausiah kita panggil. Tausiah. Dan dalam ini ada bil lisan. Dia berada dalam konteks ni. Alladzina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Termasuk wa yatafakkaru, tafakkur dalam ini. Dalam zikir. Ya kan? Clear Makcik? Okey. Okey, kalau ada soalan kah kamu orang? Yes, my Datin. Datin. Nanti. Nak tanya di rumah. Wih. Saya takut tanya di rumah lepas cengih. Tanya sini saya tak apa. Nak cengih. Siapa orang buka duk tengok tak boleh cengih. Kalau tanya di rumah cengih lagi. Jemu saya. Kitab mana? Pening. Okey. Dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya. Barang siapa menyucikan dirinya, ini terkait tasawuf sikit ya. Kalau kita sebut tasawuf, kalau dalam konteks sunni, dalam konteks bid'ahnya terkait Syiah Ismailiyah batiniyah. Itu tidak dapat dinafikan ya, kerana dalam Khawarij ada pengaruh Syiah, dalam Syiah ada pengaruh Khawarij. Itu tidak dapat dinafikan. Jika ini Jabariyah, kan Jabariyah itu tumbuh di bawah Khawarij. Berarti pengaruh-pengaruh itu boleh masuk saja, boleh ada saja. Okey. Jadi ini lebih hampir kepada pahaman Jabariyah ini, pemikiran Jabariyah ini, i'tiqad Jabariyah ini lebih dekat dengan Syiah Ismailiyah batiniyah. Apa i'tiqadnya? Barang siapa menyucikan dirinya. Bagaimana menyucikan diri? Sama saja. Sama saja konsepnya dengan apa yang kita bentangkan dari sisi Ahlussunnah wal Jamaah, sama saja. Di sana ada taubat, di sana ada apa ya? Ada riadah-riadahnya, gitu kan? Ada riadah-riadahnya untuk menyucikan diri, kan? Cuma sampai di satu tahap katanya heninglah ia daripada cemar hawa nafsu. Heninglah, boleh disebut tenang, boleh disebut bebas. Heninglah, tenanglah. Kalau kita bercakap dalam struktur nafsu, dipanggil mutmainnah itu kan, tenang. Kalau kita bercakap dalam struktur yang open, yang terbuka, berarti apa ya? Bebaslah, ya kan? Dan heninglah, tenanglah, bebaslah ia daripada cemar hawa nafsu. Daripada cemar itu dimaknakan dengan kotoran, ya kan? Cemar, kotoran, ini bahasa lama ini. Orang dulu-dulu menggunakan istilah itu, cemar. Tercemar, ya kan? Berarti kotoran. Jadi katanya, dan heninglah ia, tenanglah, bebaslah ia daripada cemar hawa nafsu, daripada cemar kotoran hawa nafsu, berarti bersih sudah dia rohaniahnya, dan ada baginya ilmu, dan kebetulan si fulan itu ada baginya ilmu. Jadi Jabariyah ini menyandarkan kepada ilmu. Ada baginya ilmu. Maka gugurlah daripadanya ibadat dan amal. Masya Allah. Maka gugurlah, ya, daripadanya ibadat dan amal. Sisi lain disebut gugurlah taklif syara'. Ya kan? Maka gugurlah, kata Jabariyah, kata akidah Jabariyah ini, gugurlah daripada fulan itu. Fulan yang mana? Fulan yang suci dirinya, tenang hawa nafsunya, bebas hawa nafsunya daripada kotoran, ya, berserta dia pun ada ilmu pengetahuan misalnya. Ketika itu gugurlah daripadanya ibadat dan amal. Jadi tidak perlu lagi dia buat ibadat, tidak perlu lagi dia buat amal.
Nah, itu faham antara faham Jabariyah yang Walid kaitkan tadi ya, terkait dengan Syiah Ismailiyah Batiniyah. Ini tidak pelik ya. Dalam ahli sunnah pun ada yang terkait dengan Syiah Ismailiyah Batiniyah dari sudut fahaman. Ya kan? Jadi dalam kajian-kajian mengatakan, ini kajian-kajiannya, mengatakan aliran-aliran yang suka dengan kubur para wali, para wali itu bahagian daripada sebahagiannya adalah ada kaitan dengan Syiah Ismailiyah Batiniyah. Ya kan? Paling ketara untuk melihat Syiah Ismailiyah Batiniyah ini adalah dalam kelompok Berelwi. Ya kan? Nah, kelompok Berelwi itu mereka mendakwakan mereka juga ahli sunnah wal jamaah. Tapi hakikatnya mereka sebenarnya terpengaruh dengan Syiah Ismailiyah Batiniyah. Berelwi, tahu ke Berelwi? Kalau type dalam Google kena type Berelwi. Kalau Google. Tapi kalau type Berelwi pun mungkin keluar. Satu kelompok orang yang mereka sangat senang dengan kuburan-kuburan para wali. Mereka pun tidak senang dengan semua kubur. Bukan semua kuburan mereka senang. Ya. Mereka senang dengan kuburan-kuburan para wali. Jadi dengar sejak ini wali. Oh, mereka gitu kan. Jadi ada ta'assubnya di kuburan para wali. Nah, kelompok ini namanya Berelwi. Jadi kelompok ini dia orang suka apa ya? Suka ada acara tahunan ziarah makam wali ini, ziarah makam wali itu, ziarah makam wali itu. Nanti mereka akan apa ya? Yang muta'assibin, yang terlalu ta'assub di kalangan mereka itu nantinya tuang-tuang minyak wangi, membazir minyak wangi di atas kubur itu. Yang tidak tuang dia pun letak saja dalam botol-botol itu. Yang itu wali punya. Kan? Ini Berelwi banyak di India, di sebelah Pakistan, di sebelah Iraq, sebelah Iran, sebelah sana banyak. Berelwi. Kita sebut Berelwi. Mereka sebut Berelvi. Kelompok ini banyak. Nah, jadi dikatakan bahawa ini kajian, ini fakta ya, para ulama menulisnya. Dan mereka mengatakan Berelwi ini mendakwakan mereka adalah ahli sunnah wal jamaah ya, tidak dinafikan ya, kerana ibadahnya semua sama saja. Praktik agama itu sama saja. Kelainannya adalah dari sudut mereka terlalu obses dengan kuburan-kuburan para wali. Terlalu obses. Kan? Nah, kita pun nanti kalau boleh di belakang sana diam-diam, kita pacak batu, cari batu-batu yang lama. Kemudian kita buat terkejut, terjumpa kuburan wali. Nah, kasih viral, kau tengok nanti datang. Kita kutip itu RM5 seorang, sudah. Nah, kan? Nah, kita namakan ini keramat wali keramat Tuk Bukit Selambau. Nah, apa salahnya? Kau tengok. Nah, orang-orang yang apa ya, yang ta'assub kepada kuburan seperti mana yang kita sebutkan tadi, kuburan para wali seperti mana itu, nah mereka tetap akan datang, tetap. Ini bukan fakta andaian, ini adalah bukti wujud sekelompok manusia. Memang ada sampai sekarang. Kalau di Penang itu di mana ya? Di Chulia Street itu, Nagor itu kan. Tengah-tengah jalan, tepi jalan sudah sekarang. Kan? Boleh masih ingat. Nanti aku lukiskan lakarannya. Lakarannya, jalannya begini. Jalannya begini. Di situ ada jalan. Sini restoran nasi kandar Kapitan. Kan? Ini Chulia Street namanya. Ini jalan ini boleh keluar ke Penang Road. Ini kita tanya orang-orang lama saja tahu ini. Kan ini boleh datang daripada JT. Boleh datang daripada JT, daripada mana-mana arah. Okey, di sini ada nasi kandar Kapitan. Nah, Menagor itu ada tepi ini.
Ya, macam masjid saja. Kubah ya kan. Nah, dalam itu ada kubur. Dan uh, ada orang yang dia akan solat di situ, sembahyang di situ. Orang-orang mamak-mamak ini ya. Karena mamak-mamak ini yang paling banyak berilwi. Okey. Nah, katanya kubur itu adalah kuburan wali apa pun tidak tahu. Tapi tidak begitu masyhur ya. Nah, di kalangan orang lain tidak begitu masyhur. Tapi kalau masyhur di kalangan orang lain kau akan tengok. Itu pun penuh orang. Nah, tahunan ada acara itu, ada acara. Ketika Walid belajar di Penang dulu, kadang-kadang kami, bukan kami pergi tengok, tapi kita lalu nampak saja, oh ada acara, ramai orang dihias kuburan itu dengan berkilat-kilat gitu, kan? Tahu sudah, oh ada acaranya. Okey, jadi apa? Jadi mereka sebenarnya terpengaruh dengan Syiah Ismailiyah Batiniyah. Pengaruh memuja para leluhur, kan? Okey, jadi kita kaitkan dengan hal kita ini. Menyucikan diri, pertama menyucikan diri. Kedua, hening, tenang ataupun bebas daripada cemar hawa nafsu. Ya kan? Apakah ini memang wujud? Ya, memang wujud. Dalam ahli sunnah pun wujud ini. Kita belajar panjang lebar tentang membersihkan diri kita daripada pengaruh-pengaruh dunia, pengaruh-pengaruh hawa nafsu itu kan. Nah, itu adalah apa ya? Adalah proses menyucikan diri, proses membersihkan diri. Kita jarang menggunakan perkataan menyuci karena menyuci ini agak ekstrim ya. Nah, kita menggunakan perkataan membersihkan diri, membersihkan rohani kita, gitu kan? Nah, jadi hakikatnya sama saja. Nah, nanti implikasinya apa? Implikasinya nanti kita akan sampai kepada hening. Sama saja. Kita akan sampai kepada ketenangan. Disebut nafsul mutmainnah. Allah sebut dalam Al-Quran itu. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Nafsu yang tenang, jiwa yang tenang. Kita akan sampai di sana. Atau paling tidak kita terbebas daripada belenggu hawa nafsu kita yang cenderung kepada keduniaan. Nah, ini berarti dalam ahli sunnah pun ada hal ini. Betul, ya kan? Dalam Syiah pun ada hal ini. Dalam aliran apapun yang lain ada hal ini sebenarnya. Sama saja. Yang menjadi persoalan bukan tentang itu. Yang menjadi persoalan tentang gugurlah daripadanya ibadat dan amal. Ini persoalannya. Jelas ya? Nah, apa mungkin dalam ahli sunnah apabila kita berjaya membersihkan diri kita daripada hawa nafsu, kotoran hawa nafsu yang kita namakan syirik dan sebagainya itu, ya kan? Kemudian tenang jiwa kita, kemudian bersih jiwa kita, tenang jiwa kita, bebas jiwa kita daripada terikat dengan hawa nafsu dan diperhambakan dengan dunia dan sebagainya. Apakah mungkin ada gugur daripadanya ibadat dan amal? Jawapan tiada kan? Dalam ahli sunnah tidak ada itu. Jadi penyelewengan di mana? Itulah penyelewengannya. Penyelewengan inilah yang disebarkan oleh Syiah Ismailiyah Batiniyah dalam kelompok-kelompok lain. Nah, akhirnya terpengaruh kelompok-kelompok lain. Termasuk ahli sunnah sendiri pun dalam ahli sunnah sendiri itu macam Berelwi kita sebutkan tadi kan. Nah, ini adalah merupakan bagian daripada mereka-mereka yang terpengaruh dengan Syiah Ismailiyah Batiniyah itu. Ya. Nah, akhirnya penyelewengan berlaku. Di mana? Gugurlah daripadanya ibadat dan amal. Ya, bermula dengan cenderung kepada kuburan para wali. Nah, akhirnya sampai ke sana. InsyaAllah, tabarakallah. Jadi ringkasnya, ini tidak ada. Ya, inilah penyelewengannya. Maka i'tiqad yang demikian itu kufur, itu tahqiq ahli sunnah. Ya. Pada ahli sunnah, i'tiqad pegangan yang demikian itu kufur. Kufur artinya boleh menyebabkan jadi kafir. Ya, kalau setakat berpegang dengan ada proses membersihkan rohaniah, menyucikan, membersihkan rohaniah, kemudian nantinya rohaniah sampai kepada ketenangan, bebas daripada cemar hawa nafsu, bebas daripada terikat dengan hawa nafsu, bebas daripada terikat dengan keduniaan. Nah, itu betul. Itu memang diterima, memang ada. Dengan tapi kalau sudah sampai kepada gugur daripadanya ibadat, gugur artinya tidak perlu ibadat lagi sudah.
Kan? Tidak perlu amal lagi sudah. Nganga saja. Misalnya kita katakan, nah itu tidak ada. Nah itulah penyelewengan dan itulah hal yang boleh menyebabkan jadi kufur dan kafir. Pada siapapun kita, ahli sunnah wal jamaah. Kenapa? Karena firman Allah Subhanahu wa taala ya 27 surah Al-Hijr ayat 99. Ya, firman Allah Subhanahu wa taala surah Al-Hijr ayat 99. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Wa'bud rabbaka, berbuat ibadatlah engkau kepada Tuhanmu. Ya Muhammad, berbuat ibadatlah engkau, ya Muhammad, kepada Tuhanmu. Ada perkataan kepada ya, kalau berdasarkan kepada terjemahan. Di sini tertinggal. Berbuat ibadatlah engkau, ya Muhammad, Rabbaka, ka itu adalah Nabi Muhammad SAW ya. Kemudian Nabi mengajar kita. Kepada Tuhanmu. Hatta ya'tiyakal yakin. Hingga datang kepadamu maut. Jadi sini perkataannya yakin. Kenapa tiba-tiba ada maut di ujung? Kerana yang paling yakin adalah maut. Itu tafsiran. Ya. Kerana yang paling yakin adalah maut. Tidak ada orang yang tidak yakin maut. Betul kan? Nah, kecuali Fir'aun saja. Nah, dia pun akhirnya maut juga. Betul? Nah, tidak ada manusia yang tidak yakin dengan maut, dengan kematian. Kalau kita cari 1 juta responden, nescaya 1 juta itu akan meyakini kematian. Tidak ada yang tidak meyakini kematian. Berarti kematian itu adalah perkara yang paling diyakini. Nah, maka tafsiran menggunakan yakin itu dengan istilah maut, dengan istilah kematian. Jadi berdasarkan kepada fakta ayat, berbuat ibadatlah engkau ya Muhammad ya kepada Tuhanmu hingga datang kepadamu kematian. Nah, artinya buat ibadat sampai mati. Bahasa mudahnya begitu. Ya, Allah mengajar Nabi Muhammad buat ibadat sampai mati. Nabi Muhammad SAW mengajar kita umatnya buat ibadat sampai mati. Seolahnya begitu. Nah, kalau sudah demikian, di mana gugurnya ibadat dan amal? Ketika mana nanti gugurnya taklif syara, gugurnya berbuat ibadat dan gugurnya berbuat amal di mana? Bertentangan dengan ayat Allah Subhanahu wa taala surah Al-Hijr ayat 99. Boleh faham tak? Nah, jadi ajaran nabinya, ajaran Al-Quran, ajaran nabinya begini. Ya, pegangan Jabariyahnya begini. Nah, jadi kita jangan terlibat. Tidak ada gugur taklif syara'. Ya. Darurah itu cerita lain. Darurah itu cerita lain. Kita menerima adanya darurah di dalam ibadah dan amal. Kita menerima itu. Ya kan? Tetapi tidak ada gugur ibadah dan amal itu sampai kita mati. Tidak ada. Faham tak? Nah, kalau nanti kita bertemu dengan kelompok yang mendakwakan kita kalau sudah ada hubungan dengan wali ini, wali itu. Nah, ini memang sememangnya begitu. Kalau sudah ada hubungan dengan wali itu, nanti wali ini nanti menjamin kita masuk syurga. Nanti wali ini nanti mengheret tangan kita masuk syurga. Begitu, begini, begitu, begini. Nah, itu merupakan beginning. Itu merupakan permulaan kepada nantinya sampai endingnya gugur amal dan ibadat. Sememangnya begitu. Ya, termasuk aliran Brelwi itu sendiri. Ya, sebab itu masjid Brelwi sama banyak dengan masjid Sunni. Tapi orang solat tidak ada. Kenapa? Karena mereka berpegang sampai di satu ketika gugur taklif syara'. Mereka berpegang begitu. Jadi masjid-masjid mereka datang untuk lepak saja. Tahukah? Itu. Kalau ada nanti mana tahu kamu orang kaya, nak pergi melawat. Tengok di India, di Pakistan, masjid-masjid Brelwi. Besar-besar masjid mereka, cantik-cantik masjid mereka. Tapi untuk melawat saja. Dalamnya ada kubur kan? Kubur walinya, begitu begini. Para wali mereka diletakkan di dalam. Nah, nanti orang datang melawat kubur itu. Bukan datang untuk solat, datang untuk melawat kubur. Faham tak? Nah, itu yang terjadi. Masya Allah, tabarakallah. Nah, sampai-sampai Walid pernah tengok kubur Brelwi di belakang kami punya, ya cerita sudah kan?
hostel kami orang Malaysia ada di belakang itu kubur. Itu Walid minyak wangi free sepanjang tahun. Tidak pernah aku beli. Okey, satu. Nah, Walid pernah pergi berjalan Masjid Brelwi saja, pergi duduk dalam masjid dia orang. Makan mewah apa masjid dia orang tu kah? Ya, kita duduk saja sekejap-sekejap ada orang datang bawa makanan manisan itu, sekejap-sekejap manisan. Orang-orang Pakistan ini, India ini, dia orang kaya dengan manisan-manisan, tahu kah? Yang bulat-bulat itu, laddu. Mau sebut pun laddu. Yang bulat-bulat manis-manis itu. Kalau tengok filem Hindustan, nanti dikoyak, disuapkan, orang itu disuapkan ini. Tahu kah? Itu manisan. Nah, macam-macam manisan ada. Kalau kita duduk di situ 3 bulan, terus kena kencing manis saja. Masjid Brelwi itu. Tahu tak? Ini orang ini datang bawa makanan, ini datang meraihkan kuburan-kuburan di dalam masjid. Bukan buat ibadat. Kalau azan pun azan. Allah, lepas azan tidak ada solat jemaah. Berjemaah. Lepas azan, nak pergi urusan kubur, melawat itu. Nah, itu pengalaman Walid. Ya, Walid cerita pengalaman. Jadi, bila kita mengkaji ajaran, nah kita dapati sama saja. Bermula dengan menyucikan diri, kemudian sampai kepada satu tahap bebas daripada belenggu hawa nafsu, kemudian dan akhir sekali hasilnya ialah gugur taklif syara. Sampai begitu sekali pengajaran. Masya Allah, tabarakallah. Okey. Kita benda ni kita sebenarnya para ulama pun berbincang, tapi kita benda ni kita orang kata apa, kita tawakuf lah, kita tak usah bincang dari sudut itu. Kita cuma nak menjawab begini saja. Kalau penghormatan itu sah kerana mereka ulama, ya, kerana mereka kemudian selain daripada mereka ulama, mereka disabitkan dengan ahli bait misalnya, itu sah. Tapi jangan kita ni dalam keadaan yang tak ada pengetahuan. Sampai kita sendiri pun tak faham ahli bait tu apa dia. Kan? Jadi kita akan jadi ta'assub buta. Ini yang terjadi. Bila ta'assub buta ni, itulah munculnya fahaman nanti dia pegang tangan kita, menarik tangan kita masuk ke syurga. Dia akan nanti memberitahu kepada Nabi, ni umatmu. Ini semua fahaman-fahaman yang tak pernah dibincangkan oleh para ulama pun. Ya kan? Kekarutan tu dia muncul lah. Ya. Dan ini yang berlaku sebenarnya. Macam kita tengok, tak tahulah saya duk ikut Facebook ni, ada kritik-kritik . Jadi Wahabi ni dia kritik tu, hanya dia kritik tu betul. Sebab ada orang yang menulis di dalam Facebooknya, kemudian kononnya masa Habib Omar datang ke sini, hujan pun turun. Patutnya Habib Omar berada di Yaman, hujan turun di Yaman lah. Kenapa Yaman sampai kering satu ketika nak kena piduk cedok ayam dalam pasepah? Habib Omar tu ada di situ. Faham tak? Jadi rasionalisme itu kadang-kadang boleh dipakai. Cuma kalau bertentangan dengan Quran, bertentangan dengan hadis, tak boleh lah katakan itu. Menulis secara besar-besaran. Tengok Habib Omar datang. Barakahnya Habib Omar, hujan turun. La ilaha illallah. Hujan nak turun ni tak ada Habib Omar boleh turun . Fahamannya begitu, betul kan? Tapi kerana taksubnya sampai begitu. Ada seorang tu anak dia sampai cedera, nak hulur anak dia tu, anak dia kecil lagi. Nak hulur bagi Habib Omar pegang anak dia tu, sampai anak tu cedera, tangan terseluk ke apakah. Ni hal terbaru ni. Bila dah hulur nak bagi ni, kau ni pegang, akhirnya tangan anak tu terseluk. Kaya menjerit-jerit. Allah alam lah. Kita macam kita sebut tadi, respect itu adalah hal yang memang dibenarkan. Bahkan kita diajar adab. Dalam peradaban kita, respect kepada ulama itu ada. Tidak ada hal. Yang menjadi masalahnya, taksub buta tadi itu. Kan? Sampai-sampai. Tak tahulah, dia pun mungkin tak faham disiplin kah? Dia disiplin dia
Datanglah siapa pun daripada dunia manapun, secanggih manapun, sehebat manapun dia, ketika dia memberikan fatwa, fatwa dia perlu dirujuk kepada ulama tempatan. Dia tak boleh sama sekali. Tak boleh kita ambil fatwa daripada Habib Omar. Tak boleh kita ambil fatwa daripada ahli Jumaah kecuali hal-hal yang am. Ya kan? Nah, ada pun hal-hal yang khas, khusus terkait dengan persekitaran kita, kita kena merujuk kepada ulama kita. Nah, di sana menunjukkan ulama kita itu lebih afdal daripada ulama yang datang daripada mana-mana pun. Nah, itu dia punya tabakat dia begitu. Nah, kalau datang daripada ahli Jumaah itu memang terkenal lah. Murid dia penuh lah di Malaysia ni. Khususnya generasi-generasi 80-an, 90-an. Yang murid dia belakang. Orang yang mengaji bidang usuluddin, tafsir usuluddin ni, mereka ngaji bawah dia. Berarti respectation tu ya. Tapi tak bolehlah taksub kepada dia sampai begitu. Oh, datang ahli Jumaah tempat kita. Toroi subuk segala pokok durian musangking semua. Dah. Ini idea apa? Benda-benda macam ni yang kita tak mau. Tak ada. Benda-benda macam ni dipopularkan oleh Syiah Ismailiyah Batiniyah yang kita sebutkan tadi ni. Syiah Ismailiyah Batiniyah lah yang mendoktrinkan berkat orang mati. Bukan kita menafikan barakah, kita tak menafikan. Ya kan? Tapi hak mati itu ada barakah dia, apalagi dia wali, kita kena pergi ziarah kubur dia. Nanti dia di depan Nabi, dia beritahu kata, dia ni mai ziarah kubur aku, jadi terimalah dia. Seolah-olahnya begitu. Ini dipopularkan oleh Syiah Ismailiyah Batiniyah. Kalau kita baca doktrin Syiah Ismailiyah Batiniyah, kita akan tengok loh, banyaknya kita ahli sunnah ni duk ikut Syiah Ismailiyah Batiniyah. Kita akan jumpa banyak. Nanti saat kita cari kitab penduk tang mana pun tak tahu. Kita cari doktrin Syiah Ismailiyah Batiniyah. Termasuklah soalan yang dia sebut saat ni. Padahal kita mengaji dah, kita pun mengaji dah. Langsung tak langsung kita baca kitab kita. Yang dikatakan Ahlul Bait itu adalah Bani Hashim. Yang dikatakan Ahlul Bait itu adalah mukminin muttaqin daripada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa para ulama berbincang begitu? Nak sekat taksub itulah. Kalau dah kita mukmin muttaqin adalah keluarga Nabi, jadi hang nak taksub kat siapa? Boleh faham tak sebut? Itu tujuan dia. Antara lain implikasi dia. Tapi dah kita tak belajar sampai ke situ. Kita duk faham Ahlul Bait. Oh, depa ni nanti ni, depa ni nanti ni. Kita duk taksub tu. Ini permasalahan. Kan? Jadi saya ulang lagi sekali. Bukan salah respect. Kerana mereka adalah ulama. Ya, mereka adalah orang panggil apa ya? Figura ya kan. Mereka adalah somebody yang wajar kita respect. Nah, kita respect tak ada, itu adalah adabnya. Tapi sampai nak taksub itu tak boleh. Itu sangat-sangat tidak dibenarkan. Kita pun nantilah kalau ada kesempatan khusus kita kaji ya. Ini kajian tentang Syiah Ismailiyah Batiniyah. Bagaimana mereka mempengaruhi umat Islam seluruh dunia. Ya kan? InsyaAllah. Nah, boleh selesai dekat tu. Jadi, nak respect silakan. Nak respect lah adab kita, tamu kita dan sebagainya. Itu saja. Tapi, tak ada lah sampai nak. Tak tahu lah kalau ada orang abang kata, Habib ni kita kena cium kaki. Ya, ada orang nak cium kaki, dia orang lari Habib Omar. Ya, ada orang nak cium kaki dia pun tak faham lagu tu. Kan? Orang-orang hak taksub ni, dia boleh faham sampai kepada poin kat tu. Dia lari dia. Kan? Nak kata tak jadi. Jadi, di Indonesia banyak kes-kes macam tu. Banyak. Allah, Masya Allah. Okey. Maka i'tiqad yang demikian itu kufur. Nanti tahqiq ahli sunnah wal jamaah ya. Kenapa? Kerana firman Allah Subhanahu wa taala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, kita baca sudah tadi. Bermaksud berbuat ibadatlah engkau ya Muhammad kepada Tuhanmu hingga datang kepada maut, hingga mati. Nah, itu dasarnya ahli sunnah wal jamaah. Berarti tidak ada fasa-fasa gugurnya amal, gugurnya ibadah, tidak ada.
walaupun doktrin ini ada di dalam banyak kelompok. Ahlussunnah wal Jamaah sendiri mendakwakan Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, inilah masalahnya. Kenapa kita perlu memahami prinsip-prinsip Ahlussunnah wal Jamaah itu secara jelas. Ya. Nah, kalau dalam bahasa Indon secara tuntas. Gitu kan. Jangan kita main saja. Biasa saya mati. Tengok orang dia. Jangan. Sama sekali tidak boleh. Ya kan? Nanti kita terheret tanpa sedar. Okey. Kemudian kata musannif, dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa segala makhluk beroleh pahala sebab berbuat kebajikan mereka itu dan tiada beroleh seksa berbuat kejahatan. Nah, ini satu hal lagi. Doktrin Jabariyah. Siapapun, nah ini segala makhluk berarti siapapun daripada makhluk-makhluk Tuhan. Khususnya kita manusia kan. Nah, kita bercakap dari perspektif kita manusia. Mau cakap semua makhluk itu tidak habis, sebab banyak. Dari perspektif kita sebagai manusia, ya, katanya beroleh pahala sebab berbuat kebajikan mereka itu. Ketika kita buat kebajikan, nah kita dapat pahala. Dan tiada beroleh seksa. Di sini masalahnya. Dan tiada beroleh seksa ketika berbuat kejahatan. Nah, kita buat jahat, nah kita tidak akan diseksa. Tapi kalau kita buat baik, dapat pahala. Jadi interestnya ada pada baik. Tetapi tetap buat jahat, tidak akan diseksa. Nah, kalau Walid pilih buat jahat, baik syok. Kan? Syok, bang. Allah membenarkan orang lelaki menikah sampai 4 saja. Jika mampu. Kan? Nah, itu yang baik, itu baik. Nah, kalau jahat 300 pun tidak ada masalah, kan? Kau mau menikah 300 pun tidak ada masalah. Faham kan? Nah, lagi tambah syok. Kenapa? Karena kita tidak akan diseksa dengan sebab itu. Nah, lebih baik aku pilih yang jahat itu. Betul? Faham rantau? Nah, di Sabah 13 orang. Di Sarawak 13 orang. Di Johor 25. Nah, kalau atur 20 lebih pun bini belum habis lagi 300 kan? Nah. Faham kan Mizi? Nah, kita tidak payah kerja Mizi, bini yang belah kita. Seorang kasih kita 200. Kalau sudah sampai 300 bini, kau tidak kaya enggak bulan-bulan? Macam mana? Ya? Nah, itu apa yang panggil ya? Itu dipanggil khilaful fikri. Khilaf fikir akan jadi begitu. Betul? Doktrin ini. Okey, terus kita. Dan adalah, apalagi doktrinnya. Dan adalah segala kafir. Dan adalah segala kafir, berarti orang kafir. Dan asi 28 dimaknakan apa? Yakni orang yang melakukan dosa. Ya. Adalah segala kafir dan asi, orang yang melakukan dosa. Ada dhabitnya sudah di bawah itu. Ma'zur katanya. Ma'zur 29. Apa ma'zur? Yakni memiliki uzur. Ya. Ma'zur bukan memiliki uzur. Ini pun salah terjemah. Ma'zur ya, satu memiliki uzur. Tapi ma'zur di sini adalah dikecualikan. Itu makna ma'zur di sini. Yaitu ma'zur. Dikecualikan mereka itu. Ya, jadi dhabit saja. Yang memiliki uzur, dikecualikan. Dhabit begitu. Jadi doktrinnya Jabariyah di sini, segala kafir, segala orang yang kafir, termasuk orang yang asi, berarti orang yang melakukan maksiat, ma'zur, dikecualikan mereka itu. Dikecualikan dari apa? Tiada ditanyai Allah Ta'ala akan mereka itu. Allah tidak akan menyoal mereka. Ini tentang hari kiamat nanti, hari akhirat nanti. Ya. Allah tidak akan menyoal orang-orang yang kafir dan orang-orang yang asi, orang-orang yang bermaksiat. Ini rentetan daripada doktrin, buat baik dapat pahala, buat jahat tidak akan apa-apa. Itu. Okey. Kenapa Allah SWT tidak akan menyoal mereka di hari akhirat, si kafir dengan si asi? Si kafir, orang kafir dengan orang yang melakukan
maksiat, orang yang melakukan dosa, kenapa tidak akan disoal di hari akhirat? Kerana segala af'al, 30 af'al, yakni segala perbuatan, ya, segala af'al, yakni segala apa yang berlaku, dilakukan, terlaku, oleh fulan, oleh individu, oleh orang-orang, oleh manusia, itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Dia mengatakan, mereka mengiktikadkan bahawa segala af'al, berarti perbuatan apapun, tingkah laku apapun yang dilakukan oleh makhluk, khususnya manusia itu tadi, daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini rentetan daripada doktrin yang paling dasar Walid ajar mula-mula. Ya kan? Manusia ini tergagah-gagah saja, terpaksa saja. Itu ada disebut di sana. Kerana segala af'al itu ay af'al ay segala tingkah laku, amalan, perbuatan hamba ataupun makhluk, itu daripada Allah SWT. Dan katanya, dan hamba itu digagahi pada perbuatannya. Dan hamba itu digagahi ay terpaksa, dipaksa, terpaksa pada perbuatannya. Nah, itu memang doktrin dasar Jabariyah sendiri begitu kan. Doktrin dasar Jabariyah, apa miji kita sebut itu hari? Hamba hanya menjalankan skrip yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, oleh Tuhan. Jadi hamba itu sepatutnya jadi perempuan misalnya kan, tapi dalam skrip suruh dia jadi lelaki, dia pun jadi lelaki, buat tomboy jadinya. Seolahnya begitu. Kan? Jadi tidak ada upaya apapun pada hamba, tidak ada izin apapun pada hamba, tidak ada ikhtiar apapun pada hamba. Mereka menafikan ikhtiar. Itu Jabariyah. Nah, semuanya dibalikkan kepada Allah. Sampai-sampai kalau ada hamba yang minum arak, nah Allah yang minum arak, Allah yang menjadikan dia minum arak. Kalau ada hamba yang berzina, nah jangan dimarah dia tidak berdosa itu. Kenapa? Karena Allah yang menjadikan dia berzina dan sebagainya. Masya Allah, tabarakallah. Nah, kalau Walid menikah sampai 30, nah Allah yang menjadikan Walid menikah sampai 30. Mama memarah kenapa? Nah, Mama pun pening, apa ajaran ini suamiku ini. Nah, kan? Nasib baik Walid menikah sikit saja. Itu pun tidak berani mau cakap sudah. Takut sudah aku. Okey, mana? Jadi selesai masalah itu tadi ya. Doktrin Jabariyah itu selesai ya. Nah sekarang, maka ini tahqiq ahli sunnah, maka i'tiqad yang demikian itu kufur. I'tiqad ini boleh menyebabkan jadi kufur, jadi kafir gitu. I'tiqad ini kufur sudah. Ya, berarti jika digagahi pegangan ini boleh menyebabkan jadi kafir. Masya Allah, tabarakallah. Ini menyalahi konsep yang kita belajar sudah ya, Al-Quran dan Sunnah, bahwa Allah Subhanahu wa taala menurunkan kepada kita izin. Itu kan? Selepas Allah menciptakan dua hal, baik dan buruk. Setelah Allah menciptakan dua hal itu, Allah menurunkan kepada kita izin. Nah, izin itu pun termasuk di dalam izin itu adalah ikhtiari. Nah, itu kita belajar sudah susunannya, strukturnya. Ya, ikhtiari berarti Allah mengizinkan kepada kita ikhtiar. Ta'alluq ikhtiar itu adalah upaya. Ya, manusia ikhtiar secara manusia, jin secara jin, haiwan secara haiwan, masing-masing ada ikhtiarinya. Ya kan? Dan dasar ikhtiari itu adalah upaya yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita mampu makan setakat 1-2 kali tambah saja. Betul kan? Nah, kalau durian itu 1 ulas, 2 ulas saja. Ulas ketiga sudah mau muntah sudah. Contoh, tidak ada kena-mengena dengan yang hidup maupun yang telah mati. Itu kan? Nah, itu adalah apa? Itu adalah upaya yang diizinkan oleh, izin juga kan? Upaya yang diizinkan oleh Allah ke atas makhluknya. Jadi mana ada orang yang beraknya sampai 1 tong, kecuali gajah saja. Nah, itu contoh, faham tak? Itu terkait upaya berak. Ya kan? Nah, kita bincang sampai berak buat apa? Jadi upaya itu sendiri adalah izinnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau sudah sampai menafikan menafikan apa ya? Menafikan ikhtiar.
Nah, itu sudah bercanggah dengan Al-Quran, bercanggah dengan sunnah Nabi SAW, dan kita sudah membaca dalil-dalilnya sebelum ini. Nah, jadi i'tiqad itu menurut ahli sunnah ya boleh menyebabkan kita jadi kafir. Na'udzubillah min dzalik. Jangan ada. Ya. Jadi, macam mana kita mau faham yang boleh tunjuk itu pula dari Allah datangnya izin. Itu, ya kan? Allah mencipta inna hadaina sabil imma syakiran wa imma kafir. Allah ciptakan baik dan buruk. Dan kemudian Allah bentangkan kepada kita makhluk di padang takdir. Ya kan? Jadi melalui apa? Melalui izin. Nah, selepas izin itu Allah mengizinkan kepada kita. Di bawah izin itu Allah mengizinkan kepada kita ikhtiari, betul? Nah, jadi kita berada di bawah ikhtiari itu. Faham tak? Nah, jangan sampai nanti kita didakwa oleh Allah. Ya, Allah akan mendakwa kita di atas ikhtiar kita itu. Khiyar kita, ikhtiar kita. Kau pilih yang mana? Nah, itu nanti Allah dakwa kita. Faham tak? Nah, kemudian kata musannif dan setengah mereka itulah i'tiqadnya. Semua qalu Allah. Ada soalan kah? Esok pagi ngaji. Ini hari kami ngaji, Jul tiada, Miji tiada. Mereka zikir semalam, malam Jumaat, jadi zikir banyak. Pagi ini latih. Bukan Jul kan? Nah, Jul pun latih-latih pun datang juga dia. Nah, Miji sekejap lagi kau tolong bah. Kau tidak datang pagi, kau tolong pergi kutip bangkai-bangkai itu sekejap. Kutip-kutip kita mau kampus di mana ya. Caranya kau bawa pasir sikit. Kau taruh di bangkal itu, kau skop. Macam itu. Tapi mau taruh racun di situ pun dia busuk juga kan. Tapi jangan, kita ada barang baik. Walid dengan Jul saya tahu barang baik. Tolong saja. Okey. Okey, tiada soalan? Ada? Tiada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin. سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اهدنا صراطك المستقيم صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله ومنا ومنكم.